Salasatun ismun wa fi'lun wa harfun ja'a li ma'na fal ismu yu'rafu bil khafdi wa tanwini wa duqulil alifi wal lami qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa aqsamuhu dan bermula dan bermula segala bahagian-bahagian kalam wa aqsamuhu dan bermula segala pembahagian-pembahagian kalam salah satun ialah tiga. Salah satun ialah tiga. Jadi lapah aqsam tu jamak pada kata qasmun. Qasmun mana? Qismun. Jamak pada kata qismun, qismani, aqsam. Orang panggil jamak taksir. Yang lagi akan datang untuk dibahas. Jadi dan bermula bahagian-bahagian kalam itu salah satun ialah tiga. Makna salah satun ai salah satun pakot. Makna tiga sahaja. Tidak kurang yakni dua, tidak lebih yakni empat. Makna salah satun, salah satun pakot. Makna tiga sahaja. Mana tidak kurang sekira-kira dua, tidak lebih sekira-kira empat. Ahaduha bermula salah satu daripada tiga. Begitu. Mana ahaduha bermula salah satu daripada tiga tu? Ismun ialah isim. Jadi isim-isim ni kita kata isim ni maknanya nama. Isim ni nama ataupun kata benda. Isim ni nama ataupun kata benda. Seperti mana kita kata Zaid. Zaid tu isim lah tu. Nama orang. Ataupun kita kata kitabun, buku, nama. Ataupun kita kata parasun, kuda. Tu isim. Mana isim ni nama ataupun kata benda. Seperti kita kata Zaidun. Zaidun tu nama orang. Kitabun, buku, parasun, kuda, baqarah, lembu, julus, kerbau. Gitu nak kita. Cuba kita isim, ada tak? Patut wafi'lun. Wasan wasani huma, wasan wasani ha. Dan bermula yang keduanya daripada tiga, fi'lun ialah fi'il. Fi'il ni kita kata perbuatan. PNPN ni kita kata perbuatan ataupun kata kerja. PNPN ni perbuatan ataupun kata kerja. Seperti mana kita kata daraba. Maka daraba tu PN lah. PN madhi. Kita lagi akan datang ni, diberitahulah pembahagian-pembahagian PN tu. Jadi katanya PN tu perbuatan ataupun kata kerja. Seperti kita kata daraba. Maka daraba tu perbuatan lah ataupun kata kerja. Maknanya telah memukul ia seorang. Mana dia kata telah memukul ia seorang. Maka daraba tu lah. Daraba tu apa panggil? PN, perbuatan
ataupun kata kerja. Yang ketiganya huruf. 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 Bukan semua huruf. Huruf mana harf mana? Ja'a li makna. Yang datang ia harf tu li makna, bagi makna. Mudahnya kita kata harf yang ada makna. Keluar di sini harf, tapi harf yang tak ada makna. Di mana kita kata hal. Hal tu harf tu ada makna, ada kah. Tapi kita kata pi. Pi tu, pi tu harf tu di dalam. Tapi kita kata lam. Lam tu harf tu. Maknanya tidak. Yang lagi akan datang tu disebut. Jadi mana wasalisuha, dan bermula yang ketiga daripada tiga tu harpun. Harf. Harf mana? Ja'a li makna. Yang datang ia harf tu li makna, bagi makna. Mana harf yang mempunyai makna. Keluar di sini harf, tapi harf tu tak ada mempunyai makna. Isim berapa nama dah? Jadi wa aqsamuhu salasatun, bermula pembahagian-pembahagian kalam salasatun ialah tiga.
Yang pertamanya kata dia ni isim. Isim ni nama. Ataupun kita kata kata benda. Seperti Zaid. Zaid ni isim lah ni. Zaidun, isim. Ataupun kita kata Farosa, kuda. Farosun, kuda. Nama. Ataupun kata Kitabun, kitab. Namalah. Yang keduanya fi'il. Maksudnya fi'il ni perbuatan. Tapi kita kata kata kerja. Seperti kita kata boroba. Boroba ni fi'il lah. Fi'il madhi. Boroba. Telah memukul ia. Ia seorang lelaki. Kalau boroba telah memukul ia. Ia seorang perempuan. Tengok tasrif dia. Tasrif tu dalam matan bina. Tasrif ni ilmu sarof. Yang ketiganya haraf. Haraf ja'ali makna, yang datang bagi haraf tu makna. Mana haraf yang mempunyai makna seperti hal. Hal ni haraf ni. Ada makna tak? Ada. Apa makna dia? Adakah? Adakah? Seperti mana kita kata? Hal adullukum ala tijaratin tunju minkum. Kata ayat Quran tu. Hal ni. Apa kita kata? Hal ata alal insani hinum minad dahri lam yakun shay'an mazkura. Hal. Ataupun hal ata ka hadisul ghasyah umpama. Jadi hal ni lah. Hal ni adakah? Hal ni harah dah. Dia ada makna. Tapi kalau ada harah, ada juga harah. Kita kata zai. Zai ada mana, Maji? Apa makna zai? Tak ada makna zai. Ya. Mana apa ya? Ada makna ya? Tak ada makna. Dal. Apa makna dan? Tak ada dan ya. Dal. Ada makna dal? Tak ada. Harah juga ni. Harah hijab iyah ni. Zai, ya, dal. Harah. Tapi tak ada mempunyai makna. Ada pun harah-harah yang mempunyai makna. Seperti mana harah jar. Yang lagi akan datang tu, dia sebut. Ini sebagai asas. Habis itu. Kemudian kata dia, fal ismu yu'rafu bil khafdi wa tanwini wa duqulil alifi wal lami wa hurufil khafdi wa hiya min wa ila wa an wa ala wa fi wa rubba wal ba wal kafu wal lamu wa huruful qasami wa hiya al wawu wal ba'u wat ta'u. Baca ya. Dia pada mana? Waksamu baca. Aqsamuhu salasatun ismun wa fi'lun wa harfun ja'a li ma'nan. Fal ismu yu'rafu fil khaddi wat tanwini wa dukhulil alifi wal lami wa hurufil khaddi wa hiya min wa ila wa an wa ala wa fi. Wa aqsamuhu ni Seria, cikgu Sarawak. Wa aqsamuhu salasatun ismun wa fi'lun wa harfun ja'a li ma'nan. Sudah. Ayub. وأقسامه ثلاثة اسم وفعل وحرف جاء لمعنى. أبا جي. بجا. أبان. أبان. Sudah. Baca kan. Wa aqsamuhu thalathatun ismun wa fi'lun wa harfun ja'a li ma'nan. Wa aqsamuhu thalathatun ismun wa fi'lun wa harfun ja'a mi'ana. Ja'a li ma'na. Ja'a li ma'na. Oh, lidah Arab ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Macam? Amin.
Aqsamuhu salasatun ismun wa fi'lun wa harfun jaa li ma'na. Wallahu a'lam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalam.